semua sekolah yang terlibat adalah selaras dan tepat. Sejumlah 300,000 naskah buku Mari Kenali Sawit akan diedarkan di sekolah rendah dan menengah kerajaan serta swasta terpilih seluruh negara dalam usaha kerajaan memberi pendedahan berhubung kelapa sawit kepada pelajar. Menteri Perusahaan, Perladangan dan Komoditi, Datuk Zuraida Kamarudin berkata buku itu memuatkan fakta mengenai kelapa sawit dan kepentingan serta sumbangan industri komoditi itu kepada pembangunan sosioekonomi dan pendapatan negara. Katanya pengedaran buku itu dibuat secara berperingkat dan diberi secara percuma. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas menyempurnakan majlis pelancaran perdana jelajah Mari Kenali Sawit di Kelang pada Rabu. Zuraida berkata program itu mempunyai beberapa komponen dan pengisian antaranya penganjuran ceramah, bengkel dan taklimat mengenai maklumat tepat berkaitan khasiat serta kebaikan kelapa sawit Malaysia.